Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Saudara dan saudari yang saya muliakan, pertama-tama saya ucapkan salam Jumaat dan selamat memulakan ibadah puasa dalam Ramadan pada tahun 1441 ini kepada rakan-rakan sahabat saya yang beragama Islam. Mudah-mudahan permulaan ibadah dalam Ramadan ini akan dapat membawa kita ke jalan yang benar dan lurus, dapat membentuk perpaduan, dapat menyatukan fikiran sesama kita, khususnya warga negara ini, agar kita terus berganding bahu, tidak terlibat dalam perpecahan. Dan itulah saya kira latar yang berkaitan dengan tajuk bicara saya pada hari ini, iaitu kerana pulut santan binasa, kerana mulut badan binasa. Kerana kaitan yang rapat antara bahasa dengan perpaduan, dengan persatuan, dengan persefahaman itu sangat erat. Ya, tentang tajuk ini ada juga rakan atau sahabat saya yang secara plural mengatakan memanglah menjelang Ramadan dan menjelang Hari Raya ini memang akan banyak santan yang binasa kerana masing-masing orang sibuk membuat kuih-muih, membuat dodol, membuat kuaji, membuat kuih Sri Muka, memasak segala masakan yang menggunakan santan. Ya. Benar daripada satu sudut. Ya. Tapi dalam konteks ini saya ingin mengajak saudara dan saudari memikirkan pentingnya bahasa itu dalam hubungannya dengan perpaduan, persefahaman, tolak ansur dan hal-hal yang berkaitan dengan kehidupan kita dalam masyarakat, dalam keluarga, masyarakat dan bernegara. Jadi tajuk ini sengaja saya pilih untuk menjadi daya tarik kerana memang secara literal memang banyak peristiwa ataupun kejadian yang berlaku kerana mulut yang tidak bertapis, yang tidak dijaga, kita menuturkan apa-apa saja yang terlintas dalam fikiran dan perasaan, sama ada dalam bentuk lisan maupun dalam bentuk tulisan, terus kita lontarkan dan menimbulkan barangkali kebinasaan kepada diri kita sendiri. Bagaimana kita menyaksikan bahawa dalam media itu diberitakan kes seperti kaki buli di jalan raya. Jadi pembuli-pembuli ini memang pantang untuk dirangsang. Apabila seorang dirangsang dan memberikan gerak balas atau tindak balas dengan perkataan-perkataan yang kasar, yang mungkin mencabar, maka timbul pergaduhan, timbul persengketaan yang mungkin melibatkan aspek jasad atau fizikal, dan barangkali ada yang cedera. Tidak mustahil ada yang sampai peringkat mati. Ini secara literal kita melihat ada kebinasaan yang berlaku akibat mulut yang tidak bertapis ataupun tidak dikawal. Tetapi barangkali ada juga yang berkaitan dengan soal kebinasaan bukan pada diri pengucap kata-kata yang kesat, kata-kata yang buruk, tapi kebinasaan kepada orang yang menerima cercaan itu. Ya, barangkali dengan fitnah, dengan kita mengadu domba, dengan kita membuat umpatan, orang yang diumpat, orang yang difitnah, orang yang dicerca itu mendapat musibah daripada apa yang kita katakan. Nah, itu juga kebinasaan pada pihak. Jadi kebinasaan boleh jadi pada orang yang berbicara, boleh jadi pada orang yang menerima cercaan atau menerima umpatan ataupun fitnah. Jadi kedua-dua pihak mungkin akan mengalami kebinasaan. Wa ima tidak berlaku kebinasaan pun,
di dunia, tapi di akhirat kebinasaan itu pasti berlaku bagi orang yang suka mencerca, suka menista, suka mengumpat, suka memfitnah, suka membuka aib orang, suka mengadu domba. Di akhirat pasti binasa. Dan itu janji Allah. Dan kita juga, ya dalam sebuah hadis juga kita diberi fahaman bagaimana kebinasaan juga dalam bentuk orang itu menjadi kikir, miskin, fakir, menjadi fakir, miskin. Kerana segala perbuatan baiknya itu berpindah kepada orang yang diumpat, orang yang dikeji, orang yang dianiaya, orang yang diadu domba. Dan kalau tidak ada pahala, maka dosa orang yang diumpat, orang yang diaibkan itu berpindah kepada si pengaib, si pengadu domba. Nah, itu juga satu bentuk kebinasaan yang pasti akan berlaku pada waktu akhirat kelak. Jadi, selain peribahasa yang demikian itu, ya dalam bahasa Melayu itu, itulah satu contoh kehalusan budi. Bagaimana pujangga-pujangga Melayu mengungkapkan nasihat pendidikan, iaitu dengan menggunakan bahasa berlapis yang dikenal sebagai peribahasa, yang berbagai pecahnya, baik perumpamaan, bidalan, simpulan bahasa, dan sebagainya, bahkan kata hikmat juga. Sebahagian lain yang sempat saya catat, peribahasa yang berkaitan dengan soal budi bahasa, soal kesantunan bahasa, misalnya terlajak perahu boleh diundurkan, terlajak kata buruk padanya. Ya, perahu yang terlajak itu dengan mudah bisa kita undurkan, tetapi kata yang sudah dilepaskan itu tak mungkin dapat ditarik balik. Kecuali kita mohon maaf, kita insaf, kita bertaubat. Dan itu pun kata kebaikan orang, aku bisa memaafkanmu, tapi tidak akan bisa melupakannya. Nah, itu artinya masih tetap menyinggung perasaan. Ada kesan buruk daripada kata-kata yang buruk itu. Ada juga nasihat dalam peribahasa kita. Orang-orang dahulu mengatakan, cakap siang pandang-pandang, cakap malam dengar-dengar. Nah, ini kehebatan penjaga Melayu. Siang waktu terang, kita pandang-pandanglah sebelum kita mengata orang, mengumpat orang, cerca orang, membuka aib orang. Malam kerana gelap, dengar-dengar. Mungkin ada orang yang mendengar percakapan kita. Sangat cantik. Dalam hal yang lain, misalnya ada juga siakap senohong gelamaikan duri. Bercakap bohong, lama-lama mencuri. Jadi, agama Islam sendiri, budaya kita sangat menolak, menentang orang yang berbohong. Kerana orang yang berbohong biasanya akan melakukan penipuan dan pelbagai perbuatan yang di luar etika, di luar akhlak, di luar moral untuk menutup pembohongannya, sehingga mungkin bisa menjadi pencuri. Ada juga misalnya peribahasa mengatakan kerbau dipegang pada talinya, manusia dipegang pada cakapnya. Ini ditujukan pada orang yang mungkin tidak berpegang pada janji, yang mungkin janji. Kita lihat cantik juga dibandingkan manusia dengan kerbau. Kalau kerbau itu mudah dikawal, dipegang pada talinya. Manusia itu dipegang pada cakapnya. Jadi kalau cakapnya pun tak boleh dipegang, tak boleh dipercayai, artinya manusia itu lebih buruk daripada kerbau. Ini barangkali sesuai dalam surah dalam surah At-Tin yang berkaitan dengan perihal penciptaan manusia itu sebagai sebaik-baik kejadian. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tapi bagi manusia yang tidak mensyukuri nikmat kesempurnaan kejadian oleh Allah itu, akan diturunkan darjat yang serendah-rendahnya. Mungkin lebih rendah daripada haiwan, lebih rendah daripada kerbau itu. Dan itulah sebahagian peribahasa lain yang berkaitan dengan soal penggunaan bahasa agar kita berhati-hati. Soal saudara dan saudari, soal yang paling penting yang patut kita bincangkan juga adalah soal lunas yang menimbulkan peribahasa seperti itu. Pertama tentulah lunas agama, budaya Melayu, peradaban Melayu, menerima penganut Islam
sudah lebih kurang satu alaf atau lebih kurang 1000 tahun. Jadi sebahagian nilai-nilai itu masuk dalam yang dikatakan pandangan sarwa ataupun pandangan alam orang Melayu, termasuk para pujangga, para ulama, para penulis. Jadi peribahasa itu dilahirkan sebahagiannya saya kira berdasarkan nilai-nilai Islam yang telah menjadi asas dan pembentukan pemikiran dan pandangan sarwa, senilai dan sikap masyarakat Melayu. Jadi kalau kita merujuk pada agama sendiri, jelas bagaimana dalam Al-Quran sendiri, dalam hadis, dalam ungkapan-ungkapan para ulama, itu memang sangat ditekankan soal penjagaan bahasa. Banyak ayat tentang Al-Quran, tapi bagi satu daripada yang boleh kita rujuk dengan cepat dalam proses kita bertadarus ataupun mengaji Al-Quran dalam bulan Ramadan ini, siapa yang sampai Al-Baqarah, mungkin ayat 83 itu jelas Allah mengatakan perlulah kita berkata yang baik-baik. Itu satu arahan. Kemudian juga khusus pada ibu bapa, perkataan yang baik-baik. Kalau ibu bapa pun kita cerca, kita rendah-rendahkan, pasti binasa. Kalau tidak di dunia, di akhirat. Di dunia mungkin tidak barakah, rezekinya tak barakah, umur tak barakah, segala tidak barakah. Itu juga kebinasaan kerana mengherdik, kerana menghina ibu bapa sendiri. Dan itu jelas dalam surah Al-Isra ayat 23. Ya. Potongan yang saya tidak baca semua. Fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Jadi artinya dari awal ayat itu dikatakan apabila sampai ibu bapa kamu berusia tua dan kamu menjaganya, maka janganlah kamu herdik, janganlah kamu tengking, janganlah kamu kasari. Dalam bahasa Arab, Al-Quran dikatakan uff. Uff itu lebih kurang dalam bahasa Melayu dan sebagainya. Itu saja pun dilarang oleh Allah. Tak lagi kalau ungkapan-ungkapan biadab seperti orang tua tak mengenang budi, orang tua ni tahu apa. Itu penghinaan besar dan janji Allah pasti tidak akan barakah, akan binasalah anak-anak yang bersikap demikian. Dan dalam Al-Quran juga jelas disebut orang yang mengumpat, orang yang mengadu domba, orang yang memfitnah. Itu buruk kerana dikatakan lebih seperti memakan bangkai, memakan daging saudaranya. Dalam kehidupan itu tak ada orang yang sanggup makan daging saudaranya, keluarga, sahabat. Tapi tanpa sedar, hampir setiap hari orang yang dikatakan membawang, orang dikatakan oleh almarhum ayah saya itu sebagai yang suka mengenyang ketupat, mengumpat itu dikiaskan dengan mengenyang ketupat. Jadi kita mungkin tanpa sedar hampir setiap hari kita makan daging saudara kita sendiri. Ini disebut jelas dalam Al-Quran. Dan fitnah itu dalam Al-Quran juga disebut, dikatakan lebih besar bahana, musibah dan dosanya daripada membunuh. Membunuh itu sendiri sudah satu dosa besar kerana kita menumpahkan darah tidak berdaya hak. Apatah lagi mengumpat, itu dikatakan lebih besar daripada dosa membunuh. Ini lunas-lunas yang perlu kita fahami supaya dengan demikian kita menjaga bahasa tutur kata kita baik dalam tulisan maupun dalam lisan. Saudara dan saudari yang saya muliakan, hadis Nabi juga ada mengatakan tidak beriman dan tidak akan mencium bau surga orang-orang yang jiranya itu tidak aman daripada perbuatan buruknya termasuk percakapannya. Jadi dalam bahasa Melayu dikatakan suka menjaga tepi kain orang, menjagit. Ini dengan pengertian yang buruk, negatif, iaitu terlalu mengambil tahu itu penting. Dalam keadaan PKP sekarang, kita membantu mengetahui jiran yang susah, kita beri bantuan makanan, keperluan asas pelan hidup, itu penting. Tapi kalau menjaga tepi kain orang tu maknanya negatif. Itu kalau dalam ungkapan ungkapan biasa dengan busybody, ya.
lalu menjaga ehwal orang lain, dan itu dijadikan modal. Modal membuka aib, modal mencerca, modal memfitnah, dan sebagainya. Jadi buruk kesannya bagi kita yang tidak menjaga perkataan dan perbuatan buruk pada jiran kita. Dan juga dikatakan dalam hadis yang lain itu bahawa hubungan, ini kalau bercakap tentang orang Islam, hubungan sama mukmin itu sebagai anggota-anggota pada satu jasad, pada satu badan. Sehingga itu maka dalam bahasa Melayu ada ungkapan atau peribahasa, cubit paha kanan, paha kiri berasa sakit. Itu sikap dan sifat bersimpatinya orang sama Islam. Bukan memecah belahkan, bukan menjatuhkan, bukan mengaibkan. Ini yang sebahagian besar banyak berlaku sekarang kerana mungkin tidak menghayati lunas keagamaan dan lunas dalam budaya Melayu yang sudah sekian lama diungkapkan dalam peribahasa, dalam kata hikmah dan sebagainya. Kemudian ada lagi, ya, dikatakan dalam hadis juga, ya, iaitu orang yang menutup aib sahabat atau saudara itu akan ditutup aibnya oleh Allah di akhirat kelak. Ini satu jaminan. Tapi tanpa sedar kita selalu memang terdorong untuk membuka aib, memfitnah, menambah yang satu jadi, yang kata orang sejengkal jadi sahasta, sahasta jadi mungkin 1 kilometer, yang 1 kilometer entah menjadi ratusan kilometer. Itu kerana kata seorang sahabat saya, kegembiraan dan kebahagiaan setengah-setengah orang ialah mengambil tahu dan memberitahu. Mengambil tahu bukan untuk bersimpati, mengambil tahu untuk memberitahu orang lain tentang keburukan orang yang diambil tahu. Ini fi'il ataupun perangai yang tidak baik. Yang itu disampaikan melalui bahasa. Mengambil tahu melalui bahasa, pendengaran, pembacaan. Memberitahu juga melalui lisan, melalui tulisan. Dan yang beritahukan itu perkara yang buruk, yang menimbulkan kebinasaan atau bencana seperti yang saya sebut dari awal itu tadi. Jadi sebagai rumusan, kerana kita tidak pada hari Jumaat dan pada waktu bulan puasa ini banyak tazkirah dalam media sosial, saya kira saudara-saudari juga perlu mengambil peluang pelbagai tazkirah, pelbagai program melalui media sosial untuk mengambil ilmu, mengambil iktibar. Jadi saya kira tidak saya panjang lebarkan, tapi sekadar merumuskan bahawa bahasa itu sebagaimana yang saya sebut dalam siri yang lalu sebagai satu kurniaan, satu nikmat besar Allah bersama-sama dengan fikiran. Bahasa dan fikiran menyatu, dan itu menjadi bahagian atau juzuk diri yang batin, diri hakiki. Kerana akal itu diri yang hakiki, diri yang batin. Jadi bahasa menyatu dengan akal. Jadi kita harus mensyukuri nikmat itu, jangan sampai kita terjebak dalam amanah Allah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Kata Allah, jika kamu bersyukur akan nikmat yang kuberikan, insya-Allah akan kutambahkan nikmat itu. Tapi andai kata kamu kufur, ingkar, menolak nikmat itu, maka azab Allah sungguh sangat pedih. Jadi jangan kita lupakan antara nikmat terbesar itu bahasa. Maka bahasa hendaklah dikawal, dijaga agar tidak menimbulkan kebinasaan pada diri sendiri atau pada pihak yang lain, pada keluarga, pada masyarakat, pada negara, khususnya dalam hubungan dengan soal perpaduan kebangsaan. Atau bercakap tentang kelainan keturunan, kelainan budaya, kelainan agama, itu tidak harus menjadi asas untuk kita berpecah. Kerana jelas dalam surah Al-Hujurat ayat 13 itu Allah memang mengisytiharkan bahawa Allah menjadikan manusia daripada lelaki dalam bentuk pelbagai bangsa, pelbagai kaum, pelbagai puak. Itu sunatullah, itu ketentuan Allah. Dan Allah menyatakan apa tujuan dijadikan pelbagai bangsa di dunia ini? Untuk dita'arafu, iaitu saling berkenalan, bermuhibah, bersepahaman, mengambil manfaat daripada kekuatan orang lain, tamadun lain, bangsa lain untuk
kita membantu kekuatan atau meningkatkan tamadun kita. Jadi saya kira untuk kali kedua ini demikianlah bicara saya. Tapi seperti biasa saya akhiri dengan penyampaian sebuah sajak saya yang ada kaitan dengan judul bicara pada hari ini, iaitu daripada buku saya Mencari Makna Diri. Sajak yang berjudul Teruskan Bicaramu. Teruskan bicaramu dengan angin, dengan pohon, dengan batu, dengan tanah, dengan debu, dengan pasir, dengan segala di mayapada, untuk mencari makna yang tersirat di balik segalanya. Kerana di balik segala itu terakam rahasia kekuasaan dan kebesarannya. Teruskan bicaramu dengan bahasa alam, meskipun sukar ditanggap akal. Kerana bicara luhurmu dengan alam bisa menajamkan akal, bisa meningkatkan sedar, bisa mengajarmu pasrah, bisa membantumu menghilangkan resah. Teruskan bicaramu dengan segala isi alam, berkongsi tasbih siang dan malam kepada perencana yang qidam. Biarpun engkau tunduk dan diam, itu lebih membahagiakan daripada simpang siur kata yang kejam, daripada bicara Bani Adam yang kian berbalam-balam. Teruskan bicaramu. Aku tetap menunggu tafsir dan takwil daripada erti bahasa alam. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum.